Ivan kita dah cerita kita dah berbincang mengenai pelupusan kereta ya hmm. yang eh, lebih 10 tahun dan juga pelupusan ataupun uh, pelupusan untuk kereta-kereta yang terlibat dalam nahas dan juga tragedi contohnya banjir. Jadi hmm. bagaimana untuk kita mendapatkan rebate kalau nak membuat pembelian baru hmm. dan apa Ramai yang, yang, yang nak dilakukan? tahu ni? Ramai yang nak tahu. Sebab Ivan hmm. pun nak beli kereta baru dengan Eh, tak ada. <laughs> kereta saya masih elok. Belum-belum belum, belum, belum hmm. uh, sampai 10 tahun lagi. Yalah, elok-elok tak membazir. <laughs> ha. Kita okay. Perkenalkan tetamu kita iaitu uh, Encik Muhammad Madani Sahari, mm -hmm. uh, Ketua Pegawai Eksekutif Institut Automotif Malaysia ataupun MAI. Mm -hmm. uh, selamat datang ke Selamat Pagi Malaysia. Terus saja mm -hmm. pada yang kita nak ceritakan ini, uh, seperti yang disebutkan tadi ada mm -hmm. kereta yang berusia 10 tahun mm -hmm. ataupun lebih. Mm -hmm. uh, sekarang kalau nak dapatkan kereta baru, mereka boleh mendapatkan rebate RM5,000. Okay. Betul ke itu? Okay, uh, um, terima <laughs> Minta kasih. Minta pencerahan ya. di sini. <laughs> Ivan, Ivan <Iben> gelak tu <laughs> macam nak beli <laughs> kereta baru ke apa? RM5,000 tu uh, bayangkan. Uh, Tapi bukan dapat percuma kan? Mm uh, macam oh, mana Encik? Ya, terima, terima, terima kasih. Terima. Um, ya, uh, Ivan. Yeah. Um, um se sebenarnya perkara ni di um, oleh uh, surat khabar mm -hmm. semasa uh, media conference ya conference mm -hmm. media yang kita lakukan mm -hmm. pada hari Isnin uh, lepas dua hari mm -hmm. yang lepas uh, sebenarnya media conference itu bertujuan untuk uh, menerangkan mengenai uh, apa itu uh, jumlah jualan kenderaan pada tahun mm -hmm. 2014 uh, dan uh, jangkaan kita uh, berapa jumlah kenderaan pada tahun 2015 mm -hmm. dan kita juga mengutarakan apa itu peluang-peluang serta challenges ya. Maksudnya hmm. apa itu potensi dan potensi cabaran potensi dan cabaran okay. yang akan dihadapi pada tahun 2015 dan hmm. apa uh, sedang dilakukan oleh Maksudnya oleh dalam industri automotif. dan juga industri otomotif hmm. untuk uh, menangani ya cabaran-cabaran tersebut. Pertama sekali uh, mungkin perlu saya uh, terangkan sedikit MAI itu sendiri sebenarnya hmm. agensi di bawah MITI. Hmm. Jadi, Uh, dan ianya satu agensi yang baru lah, kita ditubuhkan pada tahun 2010 untuk uh, melihat kepada polisi-polisi, menambahbaikan polisi-polisi yang berkaitan uh -huh. dengan uh, sektor otomotif macam mana untuk mengembangkan lagi sektor otomotif dan membuat penambahbaikan uh -huh. dan uh, orang kata, meningkatkan daya saing Sektor otomotif. Jadi di dalam uh, membuat penerangan tempoh hari, mm -hmm. uh, kita menerangkan uh, tahun uh, 2014 mm -hmm. uh, jumlah kenderaan yang dijual di Malaysia berjumlah sebanyak uh, 665,000. Mm -hmm. Untuk tahun itu saja? Untuk tahun 2014, maknanya mm -hmm. tahun lepas. Lah. Mm -hmm. Jadi uh, unjuran kita pada tahun 2015 mm -hmm. adalah sebanyak 700,000 unit. Hmm. 700,000 unit. Uh -huh. Jadi kita memang uh -huh. melihat kepada kenaikan sekitar 5%. Uh -huh. Now, uh, pada masa yang sama kita ada juga me memberi uh, sedikit insight lah uh -huh. uh, dalam 2015 di mana kita beritahu um sebenarnya kita sedang ya sedang merangka satu cadangan untuk kita melaksanakan apa yang kita panggil Uh, skim insentif pengguna mm -hmm. di antara dan di antara contoh yang boleh kita laksanakan ialah uh, apa nama itu scrap uh, apa nama itu yang rebate 5000 ataupun uh, trade in uh, trade in dan mm -hmm. sebagainya lah mm -hmm. ya uh, dan tujuan kita uh, memberitahu uh, yang kita sedang berusaha di atas caraangan mm -hmm. tersebut ialah untuk mengaitkan balik Uh, di mana sekiranya cadangan tersebut uh, uh, dilakukan mm -hmm. maka unjuran penjualan kenderaan pada tahun 2015 akan meningkat, meningkat. meningkat. lebih tinggi kepada 750000 uh, unit uh, pada mm -hmm. tahun 2015 mm -hmm. uh, tapi of course macam biasalah uh, uh, cerita-cerita <laughs> yang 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 skim uh, insentif kepada uh. pengguna tu yang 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 di di dihadapkan di mm -hmm. yang yang diberi banyak promosi Uh, bukannya yang sebenarnya uh, objektif, objektif uh, presentasi hari itu uh, ialah untuk memberitahu unjuran 700,000 ringgit uh, 700,000 unit pada tahun 2015. Ah. Yeah, so uh, Encik Encik Mahdi, uh, kalau kita lihat ya dalam program ataupun skim insentif pengguna itu, kenderaan yang lebih 10 tahun yang yang melepasi kedulusan dan sebagainya boleh uh, dilupuskan ataupun sebahagian daripada uh, komponennya boleh digunakan untuk dijual. Yes. Jadi dalam hal itu bagaimana proses itu berlaku selepas penjualan ataupun dilupuskan itu? Bagaimana pengguna boleh mendapatkan rebate uh, dan sebagainya? Okay. Uh, <laughs> mungkin perlu saya terangkan sikitlah kenapa hmm. uh, kita Sebab membuat cadangan kat cadangan uh, ya kenapa kita membuat cadangan ini yeah. rasional ialah dasar otomotif negara 2014 yang telah hmm. dilancarkan setahun yang lalu hmm. ya bulan Januari 2014 Uh, di mana apa nama itu uh, status update ya ataupun prestasi uh, NAP DAP uh, NAP itu mm -hmm. sendiri uh, akan uh, akan di uh, akan di apa itu diberitahu oleh uh, Yang Berhormat Menteri Datuk Seri Mustafa Muhammad pada mm -hmm. 29 Januari inilah mm -hmm. uh, di mana beliau akan ialah uh, uh, memberitahu uh, jumlah pelaburan otomotif jumlah pekerjaan baru dalam bidang otomotif dan sebagainya. Now Uh, dalam uh, NAP 2014 itu kita memang uh, menekankan kepada membuat Malaysia menjadi hub energy efficient vehicle ataupun mm -hmm. uh, uh, kenderaan cekap bahan bakar okay? mm -hmm. jadi maknanya untuk kenderaan tersebut menjadi uh, cekap dari segi pembakaran bahan-bahan bahan bakarnya mm -hmm. uh, mestilah kenderaan yang mempunyai teknologi yang terkini ya. Hmm. Hmm. Jadi uh, maknanya kenderaan yang sudah 10 tahun yang lepas uh, mempunyai teknologi yang berusia 10, 10 tahun, tahun yang lepas. Hmm. Teknologi yang sekarang ini sudah tentu lebih advance, lebih terkini uh, di dalam memastikan pembakaran bahan-bahan bakar itu lebih efisien. Hmm. Jadi dalam konteks NAP 2014 sekiranya kita hendak memastikan banyak lagi kenderaan di Malaysia menggunakan teknologi yang terkini hmm. Memanglah kereta-kereta yang baru yang dijual tu semuanya kenderaan-kenderaan yang berteknologi tinggi. Uh -huh. Tapi uh, perlu di, dimaklumkan dalam di, di negara kita uh, kita ada sekitar kalau kenderaan uh, apa namanya itu kereta ya kita uh -huh. ada sekitar 13 juta lebih uh -huh. atas jalan raya. Okay. Uh -huh. uh, ketika ini ketika ini uh -huh. kalau termasuk motosikal uh, lagi sekitar 10-12 juta. Mm -hmm. Sebab itulah orang kata kat Malaysia ni kenderaan sekitar 20-22 juta lah. Mm -hmm. Uh, daripada 13 uh, juta? Daripada 22 juta itu, uh -huh. 13 juta itu ialah kenderaan uh, apa nama, kereta. kereta, kereta, kereta ya. Mm -hmm. Now, dalam 13 juta itu sebenarnya lebih 4-5 juta kenderaan yang ber, yang usianya itu memang lebih 10 tahun hmm, hmm, dalam uh. 40% di situ. Ya, sebenarnya maknanya banyak kenderaan hmm. atas jalan raya Malaysia yang memang berusia lama. Hmm. Jadi bila berusia lama itu pasti teknologinya bukan yang terkini hmm. dan juga tahap keselamatan hmm. pada masa yang lalu 10 tahun yang lepas hmm. tidak uh, teknologi itu memang bukan hanya tidak efisien dari segi bahan bakarnya uh, pembakaran bahan hmm. uh, bahan apinya tetapi juga dari segi tahap keselamatan hmm. tidaklah orang kita mencapai tahap yang diingini seperti uh, yang telah uh, di, dilaksanakan oleh uh, yang, yang dapat kita lihat pada kereta-kereta yang baru sekarang ini hmm. jadi pada dasar, dalam dasar untuk kita mengenengahkan untuk kita Mengenangkan malaysia sebagai hub eh, energy efficient vehicle itulah sebenarnya kita kena ada satu sistem mm. untuk kita exit mm. macam mana kita hendak exitkan kereta-kereta lama mm. okey dari, uh, daripada sistem supaya kita dapat orang kita renew mm. the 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 cars mm. kenderaan atas jalan raya mm. untuk yalah uh, lebih berteknologi tinggi dan dan sebagainya mm. now perkara ini sebenarnya bukan hanya di malaysia yeah. uh, di malaysia Pernah dilakukan pada tahun 2009, yeah. okay? Yeah. Uh, dan ini cadangan uh, ialah untuk tahun-tahun inilah uh, Memanglah apa nama itu apabila uh, berlaku nahas uh, banjir di, uh, di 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 Malaysia berbau ini. Uh, jadi sebenarnya semua ni. Uh, make sense lah bagi kereta-kereta mm -hmm. yang memang total loss, ya mm -hmm. uh, kereta-kereta lama yang juga uh, dah lah kena banjir, jadi kalau nak dibaki pun dah tak ada nilainya. Mm -hmm. Jadi uh, kalau dibaki pun sudah tentu tidak berada di tahap yang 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 oh, lebih masalah. baik daripada sebelum itu, ya. Uh, jadi lebih baiklah bagi bagi kita lah kalau kita adakan satu uh, skim untuk memotivasikan pengguna-pengguna uh, kenderaan untuk mereka menukar uh, kereta, kereta kenderaan baik. mereka. Mm -hmm. Now cara ini bukannya satu mandatory tak ada hmm. paksaan hmm. Uh, even uh, bagi pihak pengeluar-pengeluar kenderaan pun cadangan yang kita sedang uh, berbincang ya dengan pengeluar-pengeluar hmm. kenderaan kita tak kata you mesti masuk dalam skema ini dalam hmm. skim ini tak ada hmm. maknanya kita kata siapa yang uh, ingin uh, mem memasuki skim ini dipersilakanlah siapa-siapa yang mm -hmm. pengeluar pengeluar kenderaan yang tak mm -hmm. yang, yang, yang tak yang tak mahu mm -hmm. kita pun okey mm -hmm. maknanya benda tu voluntary okey mm -hmm. uh, jadi kita sebenarnya uh, sudah pun berbincang dengan pengeluar pengeluar kenderaan, cuma mm -hmm. yang kita kena kena tekankan sikit di sini ialah akibat daripada uh, bencana banjir berbahu mm -hmm. ni Uh, jadi itu me me merupakan orang kata akan memberi skop yang lebih besar. Uh -huh. Kalau dulunya skop kita 10 ton yang kat atas. Sekarang ni kereta-kereta yang total lost dalam banjir, adakah kereta tersebut boleh uh, dimasukkan juga dalam skim ini uh -huh. dan apakah uh, inti apa nama akibat uh -huh. uh, ataupun uh -huh. macam mana uh, uh, akhirnya outcome yang kita uh -huh. ingin capai daripada skim. Uh, carangan cadangan inilah yang kita mm -hmm. ingin laksanakan mm -hmm. di dalam membuat Malaysia sebagai hub energy efficient vehicle. Mm -hmm. Jadi itulah sebenarnya mm -hmm. di antara perkara-perkara yang kita masih berbincang mm. dengan pengeluar-pengeluar yeah. kenderaan dan juga pada masa yang sama yeah. skim ini juga melibatkan juga insentif daripada pihak kerajaan. Ha oh. uh, jadi melihat kepada keadaan sekarang yeah. uh, dengan dengan uh, harga uh, minyaknya yang menurun mm -hmm. uh, dengan uh, apresiasi uh, US dollar uh, jadi Uh, di mana uh, apakah kekuat, uh, ekonomi apakah kerjaan masih masih mampu uh, ataupun masih melihat ini sebagai satu, -satu cadangan yang baik hmm. untuk uh, pengguna untuk rakyat dan pada masa yang sama kita kena sedia maklum sekiranya dengan meningkatnya kenderaan yang dijual kerana adanya skim ini adakah itu akan memberi penambahan kepada pendapatan uh, kerajaan mm -hmm. ha, jadi semua itulah kita lihat dalam konteks yang baru mm -hmm. kerana perkara ini kita dah bincang tahun lepas mm -hmm. bulan Oktober belum berlaku lagi semua apa yang berlaku yeah, sekarang yeah. Ha, jadi 3 bulan dah berlalu mm -hmm. jadi kita sekarang ni review balik uh, review mm -hmm. balik cadangan tersebut uh, dalam konteks semasa mm -hmm. ha, itu yang sedang kita lakukan jadi kalau cadangan itu diterima dan dilaksanakan sebab ada uh, ada malu balas positif daripada pihak pemelola hmm. kuasa kereta itu bila cadangan ha. itu mungkin boleh dilaksanakan sebab yeah. kita dah nampak <coughs> relevannya di situ uh, uh -huh. sekarang okay, ni kereta-kereta yang terlibat dengan banjir memang yeah, Soalan yang, yang yang sempurna. yang cukup uh, ialah cukup baguslah satu <laughs> lagi ialah uh, sebelum saya memberi jawapan kepada soalan tersebut uh, sebenarnya kenapa kita juga uh, memberi sedikit penerangan yeah. uh, mengenai cadangan ini uh, mm -hmm. pada hari, hari Isnin yang lepas mm -hmm. semasa Uh, apa nama itu media conference kita mm -hmm. ialah sebenarnya kita juga ingin melihat kepada feedback daripada orang ramai mm -hmm. adakah ini satu cadangan yang baik adakah orang ramai uh, menerima cadangan mm -hmm. ini mm -hmm. ataupun uh, mungkin mereka tak suka uh, mm -hmm. mungkin bagi mereka akan menambahkan lagi beban hutang kepada pengguna kepada mm -hmm. rakyat ya mm -hmm. uh, jadi kita pun sebenarnya sekarang ni kita selepas kita dah membuat uh, war-warkan cadangan mm -hmm. ini memang dia banyak Uh, dan dikeluarkan oleh uh, akbar-akbar tempatan uh -huh. kita sekarang ni telah tengah apa nama itu uh, menganalisa uh, uh -huh. input-input feedback-feedback daripada pengguna uh -huh. dan seperti yang Elvin cakap memang betul lebih positifnya daripada negatif uh -huh. maknanya uh, pengguna melihat ini sebagai satu uh, uh, motivasi sebagai uh -huh. satu kaedah yang bagus untuk mereka melupuskan kereta-kereta mm -hmm. uh, mereka yang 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 lama mm -hmm. ya kerana kalau mereka melupuskan kereta tersebut dengan uh, sistem yang sedia ada menjual kepada second hand uh, dealer mm -hmm. memang nilai itu terlalu rendah dan mm -hmm. tidak memberi uh, makna dari segi pulangan uh, wang mm -hmm. untuk mereka membeli kereta yang uh, baharu sedangkan skim mm -hmm. ini orang kata memberi nilai yang lebih tinggilah mm -hmm. supaya dapat digunakan untuk menurunkan lagi harga kereta mm -hmm. baharu yang ingin dibelikan. Kalau kita bercita berkenaan Pembelian kereta dan sebagainya Kita juga tak boleh lari daripada berurusan dengan Institusi, uh, institusi keuangan dan juga perbankan mm -hmm. Dalam hal ini Kalau kita lihat rebate yang diberikan sehingga RM5,000 uh, Dan juga untuk penelusuran kereta yang lebih 10 tahun dan sebagainya Bagaimana urusan dari segi Dengan institusi keuangan institusi itu uh, Dilaksanakan Adakah sama seperti sebelum ha. ini ataupun berbeza? Jadi, okey Itu lagi satu perkara uh, Kerana uh, ialah kerajaan Melalui Bank Negara Malaysia Sudah pun mengeluarkan apa itu eh uh, skim hire purchase uh, mm -hmm. bukannya baru sangat tapi be beberapa tahun yang lepaslah. Uh, dan skim ini uh, kita lihat sebagai satu apa hire purchase act yang baru ya mm -hmm. uh, di mana kita melihat satu keedah yang bagus untuk memastikan orang yang membeli kereta baru mereka betul-betul layak untuk membeli kereta tersebut okey. Mm -hmm. Jadi jadi apabila kita ada carangan uh, yang uh, rebate macam ini kita kena pastikan juga skim ini my intent objektif skim hire purchase ni dapat dilaksanakan terus bukan dengan hmm. adanya rebate jadi mereka yang dulunya tak layak tiba-tiba jadi layak, jadi layak. Hmm. kerana layak sekarang mungkin lagi 3 4 bulan lepas tu hmm. dah, dah dah tak layak dan mungkin mereka akan mempunyai masalah untuk membayar kembali apa nama itu pinjaman, uh, pinjaman mm -hmm. tu ya mm -hmm. jadi cadangan kita ialah sebenarnya cadangan kita ada apa nama itu dia punya kelayakan untuk mm. men, untuk mendapat hire purchase mm -mm. mestilah berdasarkan kepada kelayakan pada harga kereta sebelum rebate uh, mm -hmm. uh, harga asal harga asal sebelum mm -hmm. rebate rebate tu satu bonuslah mm -hmm. satu bonus mm -hmm. seandainya dia memang layak mm -hmm. pa, uh, untuk membuat pinjaman mm -hmm. atas harga asal mm -hmm. sebelum rebate uh, maka dia layaklah maknanya kita tidak uh, lari daripada Uh, objektif eh uh, high purchase uh, uh, akta higher purchase yang telah mm -hmm. pun dilaksanakan uh, I think 2 3 tahun yang lepas. Mm -hmm. uh, jadi itulah uh, cadangan yang kita mm -hmm. akan utarakan. Ya banyak tanda tanya yang muncul ketika <laughs> ini pastinya penonton yang bersama kita juga mm -hmm. uh, yang mungkin berminat dengan skim ini ada yang ingin bertanya. Mungkin kita boleh buka talian kita ke penbit? Mm hmm. Dalam masa terdekat ya. ini boleh hubungi kami di 0322828578 atau uh, 0322828579 hubungi kami uh, mungkin boleh kemukakan persoalan kepada Encik Mahdi kita ni kesempatan yang ada kita ni dan uh, Encik Mahdi sendiri kalau kita uh, bercerita tentang uh, apa uh, untuk urusan uh, jual beli hire purchase dan sebagainya bagaimana dalam hal ini uh, untuk mereka yang khususnya ditimpa bencana dan sebagainya adakah mereka mempunyai keistimewaan dari segi untuk ialah hmm. untuk urusan ini Hmm. Itulah di antara perkara yang sedang kita bincangkan dengan pengelola pengelola kenderaan hmm. dan juga uh, bincang juga dengan pihak kerajaan ya. Kerana kita sudah maklum bukan hanya kereta mereka saja yang total loss hmm. yang ditimpa bencana, tapi rumah mereka. Kita sebenarnya memang uh, berada dalam keadaan yang sangat sedih hmm. melihat kepada bencana yang telah menimpa negara, uh, dari segi bencana banjir dan kita kita sebenarnya juga di, di sektor otomotif bersama dengan Miti hmm. membuat banyaklah uh, CSR bantuan keuangan uh, memberi kewangan dan sebagainya. Um jadi sebenarnya bila kita melihat uh, kepada ialah uh, keperitan rakyat ya ada uh, uh -huh. atas bencana ini kita melihat rumah satu perkara yang harus di di uh -huh. diperbaharukan uh -huh. ya tempat uh -huh. tempat tinggal uh -huh. dan satu lagi kenderaan. Uh -huh. Okey bagi kita apa nama itu kita kena bagi lebih keutamaan kepada rumahlah daripada uh -huh. kenderaan uh -huh. ya. Uh, mungkin ialah kalau tak mampu membeli kereta beli dulu motosikal tapi buat dulu rumah kan, hmm. jadi selepas itu barulah uh, ekonomi itu dimantapkan semula untuk membeli uh, uh, apa nama itu kereta maka inilah perkara-perkara yang sedang kita bincangkan uh, dengan pihak pengeluar dan juga pihak kerajaan, kerana kita tak mahu lah uh, hmm. apa nama itu, macam saya kata orang yang tak layak membuat pinjaman, dia dapat pinjaman atas hmm. dasar uh, apa nama, memang kita maknanya dapat pinjaman atas dasar dia takkan mampu membayar hmm. dalam masa hmm. yang akan datang, itu akan actually akan memberi apa nama impact yang sangat negatif lah kepada ini kepada negara kepada ekonomi dan sebagainya. Jadi perkara kita yang pemanggil. sangat sensitif yang kita mm -hmm. kena jaga. Kita ada pemanggil ya, Encik Madani. So. Mm -hmm. Baik, uh, silakan kak rakan kita dari Melaka, Encik Yus. Silakan Encik Yus. Soalannya. Mm -hmm. Hello. Hello Assalamualaikum. Encik Yus. Waalaikumsalam mm -hmm. warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya nak bertanya tentang repeat ni. Mm -hmm. Ada uh, adakah ia mendatang, mendatangkan masalah kepada pendapatan rendah yang, ber, yang uh, berpendapatan rendah seperti penolong getah ataupun pekebun uh, kecil? Mm -hmm. Dan, kalau, ikutkan, uh, kalau ikutkan cara dia ini, bagaimana dia bagi dia berpendapatan tinggi, mm -hmm. mungkin tak ada masalah bagi mereka. Mm -hmm. Tapi bagi yang berpendapatan rendah, umpamanya pada orang kampung ke mm -hmm. mana, apa pendapatan taraf rendah. Mungkin ini satu beban bagi mereka kerana mm -hmm. sekarang kita telah loan bank, umpamanya loan bank. Mm -hmm. Sekarang kita ikat dalam masa ya, 9, 9, 9 tahun. tahun. Mm -hmm. Habis saja pembayaran bank kereta tu dah berusia 10 ataupun 11 tahun. Mm -hmm. Jadi mm -hmm. macam mana uh, bagi yang berpendapat rendah ini mem membebankan mereka lagi? Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi saya nak uh, uh, ya, saya jawab mm -hmm. nah dulu. <laughs> Baik, baik. Terima kasih Cik Yus. Kita ambil seorang lagi. Ha, ah, ada seorang lagi. Ya. Okey. Boleh? Hello. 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 Ya, yeah, teruskan soalan. Mm -hmm. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, nama saya Haji Fauzi daripada yeah. Bandar Jengka Pahang. Ya, yeah, silakan mm -hmm. Fauzi. Teruskan. Teruskan Haji uh, Fauzi. Saya nak tanya, mm -hmm. uh, untuk yang rebate RM5,000 tu, yeah. mm -hmm. Ha, uh, jadi saya uh, memang ada satu kenderaan yang lebih le 5,000 lah. Mm -hmm. Uh, lebih, ada 10 lebih, 10 tahun. Lebih yeah. Hmm. Yeah. Dia teringat 5,000 ha, uh, je. <laughs> lebih 10 tahun. Okey, yeah. Encik Fauzi. Uh, lebih Fawzi. 10 tahun. Yeah. Jadi, yeah. apa, saya berminat lah untuk nak buat sejindu. Ah. Ah jadi macam mana cara tu? Oh, okay. baik. Terima kasih Encik Fauzi, Encik um, Madani. Soalan yeah. pertama tadi yang yeah. berpendapatan rendah dan uh -huh. yang kedua bagaimana caranya? Ya. Yeah. Uh, yeah. soalan pertama. Sebab itulah kita kata ini bukanlah satu paksaan uh, satu skim yang mandatory ya, yang yeah. paksaan. Ianya yeah. voluntary dan uh, you kena ada kereta lama yang mm -hmm. berusia lebih 10 tahun sebagai cakaran mm -hmm. Sebagai bukan cakaran sebagai satu uh, kriteria untuk memasuki skim ini. Mm -hmm. Dan dan juga oleh kerana kita sudah maklum kita mahu skim rebate ini berapa pun jumlahnya menjadi satu keadaan uh, yang akan memberi kelayakan untuk uh -huh. uh, membuat pinjaman uh, sekiranya dia sebelum ini memang tidak layak tapi uh -huh. atas skim ini dia jadi layak. Itulah uh -huh. kita panggil atas border kan mereka, -mereka yang dulu tak layak tiba-tiba dengan skim ini dia jadi layak. Uh, itu uh -huh. satu kaedah bagi saya yang sangat bahaya lah. Uh -huh. Lepas uh -huh. itu saya kata tadi apa uh, nama itu... Um, Uh, kelayakan tu harus berdasarkan kepada kelayakan harga kereta sebelum rebate ha, mm -hmm. jadi kita tak lari daripada akta hire purchase yang telah di uh, apa nama, atas dasar untuk memelihara orang ramai daripada mereka berhutang. Mm -hmm kalau skor mereka tidak, tidak layak ya hmm, no, maknanya jalan, maknanya, jalan. maknanya kan kalau yeah. petani ke yeah. uh, apa jenis pekerjaan ke asalkan layak maknanya asalkan boleh. Layak yeah. uh, maksudnya ha. kalau dalam erti yang lebih mudah lagi saya layak membuat pinjaman RM80000 tapi hmm. saya nak beli kereta RM85000 disebabkan saya nak dapatkan ribu. rebate RM5,000 hmm. itu tak dapatlah. Tak, tak, ha. tak, boleh. Ha, tak sebab boleh. Saya 80, 000, jadi ah, belum ya. kelayakan saya RM80,000. Ah, ya. Kelayakan RM80,000 ya. akan dikira atas dasar kelayakan. Mm hmm. Hmm. Lah. Okay. Soalan <laughs> kedua. prosesnya. Nak macam mana ya, ya, nak boleh isi borang? Well, hmm. Uh, tak ada. Inilah kata orang kata. Masih lagi di, di tahap cadangan. Mm -hmm. um, proses itu um, nanti ialah... Um, perlu kita maklumkan belum ada lagi yeah, hmm. skim yeah. ni belum ada yeah, okey yeah. uh, jadi maksudnya uh, kena tunggu dululah pengumuman dan dan sebagainya lah tapi uh, sekiranya ia skim ini diluluskan uh, maka uh, dia kena register lah dulu dengan apa nama tu uh, OEM pengeluar pengelakan deraan uh, untuk uh, memasuki skim itu pun pengeluar, uh -huh. pengeluar, peng, pengeluar pengeluar pengelakan deraan uh -huh. yang uh, yang memasuki skim inilah satu nombor dua sebenarnya kena ada proses untuk deregister hmm -hmm. untuk mengeluarkan kereta dia uh -huh. daripada skim JPJ uh -huh. RTD ya uh, kena uh -huh. ada deregistration Ha, ini satu perkara yang sangat penting kerana matlamatnya mak ialah untuk bagi kanak-kanak yang dah lama keluar daripada sistem. Yeah. Ha jadi kena di-register. Yeah. Yeah, jadi di situ agak-agaknya bila ha. so, <laughs> sebab kali <laughs> lagi cadangan ni tidur. ha. So, sekali ha. lagi kita, ramai yang nak tahu sampai bila nak kena tunggu ni. Ha, ha. nak tukar kereta. Kita, yeah. kita sebenarnya kalau dapatlah kan yeah. kalau uh, perbincangan hmm. di antara kita Baik. Uh, dengan uh, pihak kerajaan hmm, dan juga hmm. antara kita dengan pengeluar kenderaan kita dapat lakukan ialah uh, hmm. lebih efektif dan uh, sebagainya hmm, insyaallah uh, kita rasa kita menjangkakanlah sekitar bulan Mac lah yang kita baik. Hmm. kita rasa kita dapat baik, baik. kita menantikan kalau, bulan kalau, kalau diluluskanlah lah, ya hmm. ha, insyaallah Ini, uh, kalau diluluskan kalau diluluskan bulan, bulan Mac bagaimanapun ya. ingin saya maklumkan yeah. kalau kita lihat sekarang ni promosi promosi-promosi pengeluar kenderaan begitu banyak Aha. dan sekarang ni Uh, promosi pengeluar perdagangan bukannya season lagi dah yeah, yeah, dulunya yeah. Me mengikut season, season ya yeah. yeah, mengikut yeah. season mengikut yeah, yeah. perayaan sekarang ni seluruh tahun mm -hmm. uh, jadi sebenarnya uh -huh. Mereka-mereka uh, yang ingin membeli kereta baru, kerana baik. untuk membeli kereta, um, hmm. ingin membeli kereta baru, sebenarnya kalau melihat kepada promosi yang sedia hmm. ada pun, memang harga kereta sekarang ini lebih kompetitif. Lebih kompetitif. Yeah, kompetitif. Baik, baik harga dulu. Baik. Kita kena nilai juga kemampuan kita. Betul. Itu sahaja masa yang kita ada. Terima kasih kepada, kepada Encik, Encik Mohd. Mohd. Madani, Madani, Madani Sahari, Ketua Pegawai Eksekutif Institut Automotif Malaysia. Kita terus kepada Semasa Sembilan. Studio 3, silakan.